Hai, assalamualaikum dan selamat petang. Saya SA Biras. Saya SA Amirul. Hari ini kita berdua akan terangkan perbezaan antara X50 Premium dan X50 Flagship. Eh, Biras. Wah, engine dia ni. Engine apa ni? Ni lah specialnya X50 Flagship. Okay. Perbezaan dia pakai turbocharged gasoline direct injection. Biras, perbezaan yang seterusnya apa, Biras? Dia ada panoramic sunroof. High proton. Open sunroof. Eh, Biras, tu apa, Biras? Yang mana? Yang ni? Yang tu, Biras. Ini auto park assist. Hanya terdapat pada flagship saja. Premium tak ada. Biras, saya ni kalau nak cerita banyak pun tak guna. Saya nak bagi tahu ni. Spek ni memang ada. Sistem ADAS. Oh, dekat flagship saja ada ADAS eh? Ya, yeah, betul. Tak ada ke? Memang tak ada. Pula dah habis dah? Okey, dah habis lah. Kepada anda di luar sana, ingin sebarang pertanyaan, boleh hubungi kami berdua ya. SA Firas. SA Amirul.